政府不会用行动管制令来遏制 M 痘传播。卫生部长拿督斯里祖基菲里强调，政府不会落实任何的限制措施。这是因为截至目前，对620万名入境者的 M 痘筛检结果都是阴性的。Mpox tidaklah akan mengulangi waktu-waktu yang sangat kita bukan saja live but live we could juga. Just don't worry. There will not be like anything like apa yang dikatakan sebagai MCOs, lockdown dan sebagainya dalam era pandemik COVID-19 ya. Namun saya juga mahu ingatkan semua bahawa jangan pula terlalu selesa ya. Kita tahu cara transmisi virus ini. 祖基菲里坦言，身为部长，各方一直希望他收紧防疫标准作业程序。他促请民众不要恐慌。他重申，我国52宗疑似 M 痘病例都是阴性的，所以最后一宗确诊病例维持在去年底。他强调，卫生部正在采购 M 痘药物，有必要的话将为高风险群体和免疫力差的人提供药物。